Dan saya pula time tu boleh terlepas cakap tau Weh, Mia Kau ni tahu ke tak jalan nak pergi kolam air panas tu? Cih, kau ni memperkecil-kecilkan pula kebolehan aku eh Eh, aku tahulah kau duduk je lah diam-diam Eh, aku tengok kita ni dah macam berpusing-pusing je kat tempat yang sama je dari tadi Kau oh, jangan Mia ha, Kalau tak tahu, cakap tak tahu Kang pusing sana pusing sini kang tahu-tahu muncul kat tempat lain kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda semua. Selamat datang ke channel Kisah Seram Malaysia. Jadinya diharapkan anda semua pada hari ini sihat-sihat belakalah hendaknya ya insya-Allah. Okeylah, disclaimer dulu eh. Semua kisah-kisah yang saya akan ceritakan dekat sini pada hari ini, anda anggaplah sebagai satu hiburan sahaja. Janganlah terlalu taksub ataupun terikut dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan, ya? Baiklah, sebelum kita bermula, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدَّوْا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدَّوْا فَأَغَشَيْنَهُمْ فَهُمْ لَا يُبْسِرُونَ Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Baiklah. Ah, ha, tanpa kita memohon masa lagi. Hari ini kita nak cerita pasal apa eh? Hari ini kita nak cerita pasal ha, Melaka Bandar Bersejarah tu. Tempat-tempat ha, ni. Kebanyakan kisah-kisah yang pada hari ini Semua kisah-kisah yang KSM nak ceritakan pada hari ini. Semuanya terjadi dekat Melaka. Baiklah. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulakan. untuk kisah pembukaan kisah yang pertama pada malam ni kita nak cerita pasal highway dekat melaka tu kita terus dengan kisah dia yang mula-mula ni ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Okey, ini adalah kisah benar yang berlaku pada saya sendiri Bukan pada, pada, pada KSM, pada pencerita ni lah eh. Pada saya sendiri pada tahun 2013 Dan waktu ni, saya bekerja dekat daerah Batu Pahat Dekat Johor Bahru sana Dan saya ni, ha, kiranya suami jarak jauh lah Kerja dekat Johor Bahru Isteri dekat anak-anak saya ni Duduk dekat Senawang Negeri Sembilan Kiranya Seminggu sekali saya akan berulang-alik lah untuk nak berjumpa dengan family saya ni. Selalunya, tepat jam 5 petang pada hari Jumaat ni, saya akan siap-siap lah nak balik jumpa family saya. Okey, perjalanan biasanya akan mengambil masa lebih kurang dalam 3 jam macam tu lah untuk sampai ke Senawang ni lah. Dan saya selalunya suka ikut jalan ke Pago terus ke Lebur Raya Plus untuk ke Senawang ni. Okey, sebabnya bagi saya jalan tu tak banyak kereta dan saya bolehlah pejut dengan lancar je kan. Senanglah nak memandu tu kan. Hampir lima tahun lah saya dah ikut dah jalan tu kan. Ulang alik, ulang alik. Tak ada apa-apa pun yang pelik-pelik saya hadapi ketika saya melalui jalan tu. Satu hari itulah kereta saya ni aksiden kecil. Dan saya kenalah tukar tayar sebab tayar tu dah rosak dan dah tak kena tukar. Tapi waktu tu bila dah tukar tayar tu bila saya dah accident tu saya dah tukar tayar saya tak sempat nak buat balancing untuk tayar tu dan pula tu hari Jumaat kan saya pun nak balik cepat nak balik ke Senawang ni nak jumpa family dan saya pun tangguhkanlah dulu untuk nak buat balancing pada tayar kereta saya ni petang tu siap-siap apa pun, gedebuk-gedebuk gedebik dah siap semua packing masuk dalam kereta saya teruslah balik ke Senawang Dan kereta ni pula eh Kalau tak buat balancing ni Biasanya memang tak boleh bawa laju-laju tau Cuma boleh bawa dalam 40 ke 50 km sejam je Itu pun dah bergegas-gegas macam dah kereta Dan macam nak rubuh dah kereta Memang slow gila lah ceritanya Saya bawa kereta pada time tu Dan kalau bawa laju Dia akan jadi macam huru-hara tau Macam susah nak dikawal Takut-takut nanti kalau bawa laju-laju Boleh masuk parit ke Melanggar kereta lain ke Ha nah, ya saya waktu tu Jadinya waktu tu ber-ber dibekalkan dengan semangat balik kampung ni, saya nekat tau. Saya pun bawa lah kereta. So pada hari tu, saya pun memulakan perjalanan lah. Macam biasa, saya dah kira-kira dah eh. Paling-paling pun, ha, jam 11 malam ni, saya mesti akan sampai ke Senawang tu. Dan laluan ke Tol Pagor ni lancar je. Alhamdulillah. Bila masuk je Lebuh Plus tu, saya tak ingat lah waktu tu KM ke berapa dekat atas highway tu. Tapi, Kiranya time tu saya dah masuk dekat area sempadan Melaka lah. Saya dapat rasakan tahu waktu tu ada sesuatu tengah duduk dekat seat sebelah saya. Dan saya waktu ni boleh dengar tau bunyi bernafas macam agak kuat tau macam tu. <tong> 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 Dan saya boleh nampak daripada ekor anak mata saya ni memang ada sesuatu yang dah duduk dekat sebelah saya tau time tu. Agak besar jugalah badan dia tu. Dan kereta saya ni pula semakin tak boleh nak kawal tau sebab saya dah cuba nak bawa laju tau waktu tu. Hati pun dah gelisah, dah takut, dah cemas. Saya pun cubalah nak bawa laju. Dan wuhara lah jadinya. Dan waktu ni, saya cubalah nak baca ayat kursi. Tapi seolah-olah tekak saya ni macam ada telur tau tersekat kat dalam tekak ni. Jadinya semua ni tak keluar secara lisan. Semua ter tersekat dekat situ. Dan puaslah saya fikir macam mana nak buat ni masalah ni ya Allah. Dan saya teringatlah untuk azan waktu tu. Sebab biasanya yang saya tahulah azan ni setan akan lari bila dengar azan. Tapi sebab tekak ni dah rasa tersangkut macam tu payah juga nak buat kan. Dan nak tak nak saya gagahkan juga tau azan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar Dan Alhamdulillah lah Walaupun suara saya waktu tu tersangkut-sangkut Tersekat-sekat Keluarlah juga bunyi macam azan tu Walaupun seketul-seketul lah bunyi dia tu Dan saya waktu tu azan hampir tujuh kali tau Dan saya yang mulanya tadi Rasa macam sangat-sangat cemas Rasa macam bergemang gitu kan Bulu rumah semua ni dah berdiri tau Tiba-tiba saya rasa macam berada dalam satu suasana yang macam penuh tenang macam tu tau. Tiba-tiba je suasana jadi macam calm je. Macam mendamaikan. Dan saya cuba keling lah. Saya pandang sikit dekat arah seat sebelah ni. Dah clear dah. Alhamdulillah. Dan tengok keadaan pun dah clear. Saya pun teruskan azan saya ni azan, azan, azan sambung je azan saya sampai lah berapa kali saya pun tak ingat lah saya azan waktu tu sebab perjalanan waktu tu masih jauh lagi takutkan benda lain pula yang singgah sebab dah tengah-tengah malam kan waktu tu dan sampai dekat rumah ni memang tepat jam 11 malam letih aa, memang tak payah cerita lah letih penat meremang semua ada time tu memang tak payah nak cerita lah dan saya pun tak ceritakan pada sesiapa pun sebab bagi saya ni adalah satu pengalaman yang biasa-biasa je lah mungkin lah tu dia tengok apa benda lah kereta ni bawa slow-slow sangat kan itu yang dia datang tumpang sekejap nak tengok apa masalah dia ni agaknya dan ini adalah kisah saya <laughs> semoga anda terhibur kata dia dan ini adalah kisah seorang Malaysia pembukaan pada malam ni macam mana anda rasa dengan kisah permulaan ni semoga anda terhibur ya baiklah Sebabnya KSM pada malam ni ada lagi dua cerita. Ah ha, ini kisah yang pertama. Kita ada lagi dua cerita lepas ni. Jadinya korang stay tune and enjoy. hey guys untuk kisah yang kedua ni kita terus dengan kisah yang kedua pada malam ini okey kisah ni overnight ha oh, siapa yang pernah overnight tu overnight ni maksudnya kita bermalam dekat luar okey kita terus dengan kisah yang kedua ni eh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kisah dia macam ni. Masa tu tahun last saya study dekat college dekat Bandaraya Melaka lah. So, dalam hostel saya ni ada tujuh orang ke semua dia. So, macam biasalah. Kalau dah bosan-bosan ni, mulalah aktiviti-aktiviti yang merapu-rapu. Dan antara aktiviti merapu yang kami akan buat adalah menonton horror movie marathon. Dalam tiga hari tu, straight, kita orang layan horror movie ni. Non-stop, layan je. Memang sepanjang hari, sepanjang masa, kita orang tengok cerita horror ni lah. Jadi, ingat satu malam tu lah. Kami semua tengah lepak ramai-ramai tau. Depan laptop sambil layan-layan movie ni lah. Weh, tepu dah otak aku ni duduk dalam rumah ni. Eh, jom lah korang. Kita gila pusing-pusing bandar Melaka ke apa. Kita gila overnight ke mana-mana ke. Eh, barulah terilis sikit. At least, adalah sikit kita pengalaman sama-sama sebelum kita habis belajar ni. Eh, kau ni serius lah nak overnight. Tak ada apa-apa ke nanti? Ya, yeah, kan kita semua perempuan ni. Kok jadi apa-apa ke nanti? Alah, kau ni relax ah Sekali-sekala je kot. Kita kan nak rasa buat benda-benda macam ni. Time-time macam ni lah. Time-time tengah belajar macam ni lah kita boleh buat benda-benda macam ni. Ha. Kalau dah kerja nanti tak ada maknanya nak buat macam ni. Eh, macam mana korang? Korang semua setuju tak? Dan waktu ni semua pun setuju lah. Tapi macam biasalah, tak semua yang ikut kan. Jadinya waktu tu plan kami ni berjalan. Tapi kami berempat je lah yang overnight. Tibalah masa yang nak overnight tu. Kita orang dah sewa kereta apa semua kan. Dan kereta pun boleh tahan juga reban dia tu tau gear dia manual tingkap pun pakai pusing-pusing pakai tangan je radio pun tak ada dan nak lock kereta ni pun kena lock pakai daripada lock daripada dalam tau tapi Alhamdulillah lah waktu cek-cek tu engine ok minyak ok air semua ok lah tak ada masalah yang serius pun pada kereta sewa kami lah janji pada saya lah janji boleh jalan dah cukup bagus lah nak sewa murah tapi nak kereta sedap mana nak dapat betul tak ok lah dan waktu ni ha, driver cuma seorang je lah. Nama dia Mia. Dan saya ni pula ha, sebagai selaku co-pilot lah waktu tu. Dan lagi dua orang dekat seat belakang. Okey, dipendekkan cerita lah. Sesudah malam tu kita orang pergi round-round bandar Melaka ni. Last sekali memang kita orang dah termasuk dalam aktiviti plan kita orang tau. Kita orang nak pergi ke kolam air panas. Kebetulan malam tu ada kempen mengundi. So jalan waktu tu memang jam rabak lah. Jam habis lah. Dan plannya yang sepatutnya kami sampai dekat kolam air panas tu pukul 9 malam tak menjadi weh Mak ai, jam tak bergerak langsung ni. Wei, tak ada jalan lain ke nak pergi kolam air panas tu? Eh, hey, jalan lain tu ada. Tapi kita nak ke depan balik weh, 5 km ke belakang ni. Apa tu belok kiri. Lepas tu ikut jalan dalam tau. Tapi masalahnya nak patah balik tu pun mengadap jam tu juga. Ah ha, itu yang malas tu. Oh, oh Nak kena adap jam ni lagi. Ish, takpelah, takpelah. Kita terus je lah guna jalan ni. Dan kami pada malam tu stuck je lah dalam trafik jam tu sampailah pukul 2 pagi tau. Barulah kita orang ni dapat gerak ke jalan nak ke kolam air panas tu. Dan saya pula time tu boleh terlepas cakap tau. Weh, Mia Kau ni Tahu ke tak Jalan nak pergi kolam air panas tu Cih, kau ni Memperkecil-kecilkan pula Kebolehan aku eh Eh, aku tahulah Kau duduk je lah diam-diam Eh, aku tengok Kita ni dah macam berpusing-pusing je Kat tempat yang sama je Dari tadi Kau jangan, Mia ha, Kalau tak tahu, cakap tak tahu Kang pusing sana Pusing sini, kan Tahu-tahu muncul kat tempat lain, kang. Mungkinlah waktu tu sebab banyak sangat terpengaruh dengan filem horror-horror movie yang kita orang layan tu lah. Otak saya ni waktu tu kan dah jadi overthinking tau time tu. Sampai je dekat simpang empat ni, saya dah alertkan Mia ni. Saya suruh dia masuk ki. Tapi si Mia ni boleh yakin sangat jalan tu straight, jalan tu straight. So waktu ni saya pun macam, hmm, saya pun mengalah je lah kan. Ikut je lah. Dia yang bawa kereta kan. Takkan saya pula nak paksa dia. So straight punya straight punya straight jalan tegak tu. Tak jumpa-jumpa lah -jumpa tempat kolam air panas tu. Eh hey, Mia, kita kat mana sekarang kita ni Mia? Gelap gila jalan ni Kau biar betul Mia Takkan jalan macam ni kita kena lalu ni Ya eh, Allah we Aku pun dah tak pasti kita kat mana sekarang ni Di eh, jalan ni aku tak pernah lalu ni Walaupun aku orang Melaka Kau cubalah kau buka Waze ke apa ke Cek lah kita kat mana sekarang ni Eh ah, ha, jap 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 Sekejap eh Weh Fon aku tak ada lain lah weh. Allahu Akbar. Dan time ni kan. Semua orang punya fon. Tak ada lain. Langsung tak ada lain tau. Nak call ke. Nak whatsapp ke. Apa terlagi nak buka waste ke. Nak check kita orang kat mana. Memang semua tak boleh. Dan kami ni cari kolam air panas ni. Tapi yang jumpa jalan sunyi tanpa lampu jalan tau. Dan side mirror pula time tu, kalau pandang pun memang tak nampak apa-apa. Langsung gelap gelita tau kat belakang. Dan masa tu kan semua orang dah diam je tau dalam kereta ni. Macam dah rasa ada benda je yang tak kena. Tapi kami tetap teruskan perjalanan tu. Terus, terus, terus. Dengan harapan jumpalah jalan keluar daripada situ. Tibalah satu saat tu kan. Saya ternampak tau satu signboard yang macam lusuh sangat tau warna coklat. Tertulis kat situ hutan perca. Dan siap dah berdaun-daun dah. Melilit-lilit dekat signboard tu tau. Dan masa tu saya just anggap yang lain pun nampak lah. And faham-faham sendirilah. Yang kita orang sebenarnya dah lalu dekat jalan ni. Dah empat kali tau lalu dekat jalan yang sama tu. Tapi waktu ni ada pula yang tak faham. Eh, hey, Mia. Kau tak perasan ke? Kita dah lalu kat sini dah empat kali tau tak? Kau, ah saya bawa hutan pecah tu. Dah empat kali aku nampak tau. Takkan kau tak perasan weh? Tapi waktu ni, semua yang lain dalam kereta ni buat tak tahu, -tahu je tau. Buat-buat macam tak perasan tau. Yang dia tengah tegur. Yang dia boleh tegur macam tu. Semua diam je tau. Tak respon apa-apa pun. Nasib lah semua tempat duduk dalam kereta ni ada orang duduk tau. Kalau tak, eh saya rasa waktu tu mesti ada benda yang menumpang. Mana taknya, selama je dia boleh tegur macam tu. So, member saya ni pun buka lah ayat-ayat suci Al-Quran yang ada dia dah download dekat dalam handphone dia tau. Dan kita orang waktu ni dah decide sebenarnya nak patah balik. Then, luckily, kami ternampak sebuah banglo besar tau yang ada lampu dekat depan garaj depan tu lah. So cadangnya Kami nak buat yutan Dekat depan rumah Banglu tu lah And bila dah makin dekat Makin dekat Makin dekat Makin jelas lah Itu bukan rumah Banglu Tapi macam bangunan yang terbiar. Gelap gelita weh kat situ Eh hey, Korang Ni Bangunan apa ni? Tadi Nampak macam ada cahaya Ni dah dekat gelap pula Eh hey, Mia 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 Kau yutan je lah kat sini Tak beranilah aku nak teruskan jalan Kalau macam ni Eh, seram dah ni, weh. Meremang dah aku. So, Mia pun buat lah U-turn dekat depan bangunan tu je tau. Dah U-turn apa semua, kami pun jalan terus tau. Jalan, jalan, jalan. Dan waktu tu, saya try lah toleh pandang ke belakang. Nak tengok balik banglo tu. Tapi tak nampak apa-apa. Tak ada apa-apa pun kat situ. Gelap gelita je yang ada. Memang pitch black tau. Tak nampak apa-apa. Tak sampai lima minit lah kami jalan ke jalan-jalan ke depan tu. Kami jumpa warung kecil je dekat tepi jalan tu tau. Yang entah daripada mana entah muncul dia. Tadi kami lalu juga jalan yang sama ni. Tapi tak ada nampak pun warung ni ada dekat tepi jalan. Jadi ni kat waktu ni kami pun turun kereta tau. Pergilah tanya dekat pakcik-pakcik -pakci tu yang ada dekat dalam kedai. Assalamualaikum, Cik. Uh, Cik, kami nak tumpang tanya sikit, boleh tak, Cik? Uh, mana jalan nak pergi ke kolam air panas tu, Cik? Kita orang dah sesat dah ni. Cari kolam air panas tu lah. Dah dekat dua jam dah. Tak nampak jalan nak pergi ke sana ni. Pak Cik, boleh tak tolong kami tunjukkan jalan? Eh, hey, kamu semua ni betul ke nak ke sana ni? Dah pagi-pagi buta macam ni. Berani kamu semua, eh? Anak dara pula tu semua. Hei, entahlah korang ni. Ah, ni, kamu terus je jalan ke depan tu. Dalam lima minit sampai lah. Hei, hati-hati eh. Ini bukan tempat kamu tahu. Dan bila dengar nasihat daripada pakcik tu lah eh. Kita orang pun mula-mula macam, Ih, eh, dah kenapa pula hati-hati kan? Dah lain macam sebenarnya. Jadinya waktu tu kita orang pun cepat-cepat lah masuk semula ke dalam kereta dan teruskan perjalanan tau. Memang betul lah apa yang macam Pak Cik tu cakap. Jalan sekejap ni ke depan kami dah nampak dah kolam air panas tu. Dan kita orang pun decide lah. Dan memang nak memalam je dekat kolam air panas tu. Sebab memang waktu tu dah lewat sangat malam kan? Jadinya kami tidur je lah dalam kereta pada malam tu. Esoknya, bila nak balik ni, kereta tak boleh start weh. Semua sign dekat meter tu menyala-nyala. Dan air dalam radiator tu pun dah habis. Pelik. Sebab semalam rasanya kita orang dah check dah semua. Semuanya okey. Tak ada masalah apa-apa pun. Nasib baiklah semalam minyak ni dah isi full tank kan. Sampai sekarang tau. Saya ni masih tertanya-tanya. Kenapalah boleh jadi macam tu? Jadinya bila pagi tu eh, kita orang dah isi, dah settlekan apa yang patut dah isi minyak. Bukan isi minyak, isi air apa semua kan. Kereta pun dah okey. Kami pun teruslah gerak balik ke hostel. Sampai di hostel pada pagi tu lah. Saya pun terus grab laptop ni. Ambil laptop saya, saya pun buka search. Hutan Perca Melaka. And anda tahu tak Tempat tu memang orang tak akan lalu selepas pukul 6 petang. And then, signboard yang saya nampak tu memang tempat Pontianak bertinggi. Ha, ada kisah dia lah dekat situ kan. Saya jumpa. Dan sekian. Dan ini adalah kisah seorang Malaysia yang kedua pada malam ni. Macam mana anda rasa dengan kisah yang kedua ni? Semoga anda terhibur sebab KSM masih ada lagi satu kisah yang terakhir pada malam ni. So, korang still lagi stay tune ya. Okey, sampailah kita ke kisah yang terakhir pada malam ini. Semoga anda masih lagi setia bersama dengan abang KSM anda ni untuk dengar kisah-kisah seram daripada uh, kisah seram Malaysia ya. Baiklah. Um, kita terus dengan kisah yang ketiga ni. Okey. Kisah yang ketiga ni dia kata trip outing ke Melaka. Kita terus dengan kisah dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya mulakan. Nama saya Nur dan saya ni ibu kepada dua orang anak. Dan saya pula ni kerja jenis tak tentu arah lah. Tak tentu, bukan tak tentu arah. Tak tentu masa. Kadang-kadang sampai kena balik tengah-tengah malam. Dan kebetulan, masa saya bekerja ni, saya kenal dengan tiga orang kawan lain. Bolehlah dikatakan kami berempat ni, get along dengan cepat lah. So, jadilah kami ni kawan baik. Kawan-kawan saya yang tiga orang tu, Dua orang tu bujang dan seorang lagi tu dah kahwin tapi belum dapat anak lagi. Saya kenalkan kawan saya ni sebagai seorang nama Nini, seorang nama kakak dan seorang dia nama Fafa ya Okey. nak dijadikan cerita lah kami ada planning untuk satu trip outing lah yang sebenarnya, saya yang plan sebenarnya kan biasalah, kadang-kadang mak-mak ni nakkan me-time dan masa ni lah untuk kata nak bersama-sama dengan kawan-kawan alah bukan selalu pun, setahun pun payah sekali lah nak buat-buat benda-benda macam ni kan Dapat pula kawan-kawan yang menyokong time tu dan suami saya pula offerkan diri untuk jaga anak weekend tu. Kami pun berempat ni plan untuk pergi ke Melaka dan plan untuk tidur satu malam dekat Melaka ni. Okey, kisah ni saya kena ceritakan satu persatulah supaya korang faham kata dia kenapa benda ni menipu kami tau. Paling banyak yang kena, orang kata kena gangguan ni adalah kat saya. Dan kami bertolak pagi daripada Kuala Lumpur ni. Check in dekat hotel, de, ten -ten, ten, ten, Ha, hotel ni dirahsiakan eh, untuk menjaga nama baik hotel ni lah. Dan hotel ni ada tempat untuk ambil gambar yang kita di atas kaca. Ha, dah boleh tegur kan kata dia. Ha, hotel tu lah. Okay, lepas check in apa semua, kami pergi lepaklah dekat swimming pool, mandi-mandi, gedebak, gedebuk, gedebish dan masa ni kami turun bertiga je. Si Fafa ni stay dekat dalam bilik sebab ngantuk sangat kata dia. Okay, nanti saya cerita apa yang kena dekat dia masa kami dekat pool tu. So, petang tu kami pergi ke Jongka. Ha, dah nak dekat maghrib tau, time tu. Ngam-ngam azan, uh, azan maghrib tu, saya dengan kawan-kawan saya ni naik basikal pusing-pusing bandar Melaka lah dan selesai semua aktiviti pada malam tu. Dah makan, dah apa benda semua kan. Sekitar 2 pagi macam tu, kami pun sampailah ke hotel. Dan masa ni saya yang paling banyak mulut sekali lah. Punyalah excited sebab sebenarnya waktu tu tengah lawan ngantuk kan. Biasalah, mak-mak kan mana reti tidur lambat. So, masa nak masuk dalam bilik tu, saya lah yang paling kuat bagi salam tau. Lepas tu, mulut ni pula tak reti senyap. Weh, hey, kurang, kurang. Floor ni memang kita je ke yang ada? Aku tengok senyap sunyi je kat sini. Hei, kau diamlah. Kan ada yang menjawab, kan? Hei, tak sanggup aku, kan? Ni ha, ah. dia ni banyak sangat cakap kenapa? Ha, ni, ha, ah, ni. Dia ni yang banyak sangat cakap. Ha, cekik dia, cekik dia. Ha, dah, korang. Eh, masuk, masuk, masuk. Dan waktu ni kami berempat masuk dalam bilik hotel tu lah. So kami gila-gila lah guna bilik air. Yang first masuk dalam bilik air tu si Fafa ni. Jadinya waktu ni kami bertiga ni keluarlah pergi ke beranda. Sebab nak ambil baju pergi pool yang kami sidai petang tadi. Okey penerangan sikit eh. Okey beranda ni dia ada dinding pemisah antara bilik tau. Dan dinding dia ni tinggi jugalah. Sebab kalau kita berdiri pun, ada suku lagi dinding tu. Atas tu lah, maksudnya ada tinggi lagi ke atas. Lepas tu, dinding ni sampai ke depan tau. Sampai pagar beranda tu. So, kalau orang jenguh pun, sama ada orang tu setinggi dinding ni, ataupun badan dia memang panjang, boleh jengah kat situ kan. Okay. Saya still ingat orang tu, orang. So, masa keluar ke beranda tu, saya paling depan sekali tau. Tiba-tiba, ada orang tegur daripada bilik sebelah tu. Hai, Baru balik ke? Yang peliknya, saya gelak-gelak tau time ni. Memang gelak-gelak je lah time tu. Dan saya pun langsung tak jawablah salam orang tu. Sebab dalam kepala saya, still perasan yang ini kan tengah-tengah malam. Takkanlah saya nak jawab salam kan? Lepas tu entah siapa-siapa pula yang bagi salam. Memang saya tak jawab lah. Saya gelakkan je tau waktu tu. Sambil saya ambil baju-baju swimming pool saya tadi tu, yang best tu, saya perasan benda Allah tu punya rupa tau. Hitam legam tau. Bentuk macam kepala orang. Tapi saya tak nampak mata ke, mulut ke, kening ke. Semua tak nampak. Nampak hitam je. Dan macam bayang-bayang hitam pekat macam tu. Lepas tu, saya nampak hanya bahagian kepala sampai ke dada je. Tak perasan pula dia ni ada tangan ke tidak. Ada kaki ke tidak kan. Sebabnya saya pandang tu sekali imbas macam tu je. Tapi serius, saya memang tak tahu sangat-sangat masa tu yang benda Allah tu bukan orang. Korang, korang, ada orang lah kat situ. Dia say hi tu kat engkau. Eh, engkau ni gila lah, weh. Entah siapa-siapa, entah. Eh, tak nak aku layan. Eh, not my taste, okay? Waktu ni, saya pun gelak-gelak lah lagi. Yang bestnya, Nini dengan kakak ni gelak-gelak juga. Lepas tu, kami pun masuk balik bilik kami tu. Macam tak ada apa-apa je yang berlaku tau. Bila dah masuk dalam bilik ni, tunggulah giliran kami untuk guna bilik air. Dan tiga kacau lagi tau time ni. Kali ni, dia ketuk pula pintu bilik ni. Dan masa ni, serius memang tak perasan yang waktu tu dah pukul tiga pagi tau. Weh, siapa pula yang main ketuk-ketuk malam-malam buta macam ni? Alah, kau ni peminat kau tu lah tadi agaknya. Nak minta nombor telefon kau lah tu. Eh, kau ni. Sorry eh, not my taste okay. Tengok tu. Salam pun tak tahu kasih. Macam manalah nak jadi menantu mak aku. Dan kami waktu ni pun masih lagi gelak-gelak lagi tau. Yang peliknya, waktu tu kami langsung tak ada rasa macam takut langsung pun tau. Just rasa macam kena kacau macam biasa-biasa. Kena kacau dengan orang-orang biasa je. Dan kami masih buat relax je lagi. Tiga empat kali jugalah dia buat perangai macam tu. Ketuk-ketuk-ketuk pintu bilik tu kan. Lepas tu dekat depan hallway depan pintu bilik kami ni, meriah sangat tau. Macam ramai betul orang kat situ. Okay. Eh, dia orang ni Baru balik kelab lah ni Aduh lah korang ni Lepas tu mabuk-mabuk Duk ketuk-ketuk Pintu -ketuk bilik orang lain Entah apa-apa lah Dia orang ni kan <tik> Tapi sebenarnya Waktu tu kan Kami dah rasa macam pelik tau sebab ni hotel empat bintang. Takkanlah ada orang tak bertamadun duduk dekat sini kan. Jadinya ketuk-ketuk pintu bilik kami ni dah macam berlarutan tau. Berlarutan, berlarutan, berlarutan. Sehinggalah semua dah siap untuk nak tidur tau waktu tu. Dan masa ni saya macam still ada tenaga lagi tau. Jadinya saya pun bangun daripada katil. Saya pergilah jengah dekat lubang pintu tu. Nak tengok ke hallway itulah. lah. Dan saya tengok memang ada orang tau dekat depan pintu bilik kami. Seorang tengah berdiri, seorang tengah bercangkung kat situ. Macam orang normal, so dalam majlis saya ni confirm lah dia orang ni orang, bukan hantu. Tapi waktu ni pukul 3 pagi. Eh kau buat apa kat depan pintu bilik, bilik kita orang ni agaknya kan Jadinya masa tu kita orang okey lagi lah Sembang-sembang lagi kan dengan kawan-kawan tergelak-gelak lagi kan Tapi waktu ni saya dah start rasa lain macam tau Dan saya ni masih lagi rasa curious lagi tau Jadinya time ni saya pergilah lagi sekali Dekat depan pintu bilik, bilik tu saya jengah lagi sekali tau Saya jengah tengok eh dah tak ada sesiapa dah Dan masa tu lah badan saya ni dah start rasa lain macam tau Dah start mengembang dan si Nini ni, dia ni penakut sikit. Dan kalau tidur dalam ramai-ramai tu, dia ni jenis nak tidur tengah-tengah tau. Tak nak tidur tepi. Jadinya, dia suggestkan kat saya. Weh, hey, aku tak sedar hati lah ni weh. Dah meremang dah ni. Kita telefon pondes nak tak? Eh, hey, kita tanyalah kat sebelah bilik kita ni ada orang ke tak? Eh, hey, kau ni. Tak payahlah nak kena Kalau betul bilik sebelah ni tak ada orang macam mana? Tak keluar ke kita nanti? Ni, tak senang kita tidur malam ni weh. Eh, dah lah. Dah, dah, dah. Kau tidur je lah. Weh, tak payah fikir banyak-banyak lah. Bacalah apa yang patut. Jadinya, malam tu kami tidur macam biasa je lah. Dan esoknya, kami check out awal tau. Dalam pukul 11 lebih macam tu lah. Sebab nak kejar kan roti canai arang. Dan masa nak check out tu, kakak lah yang pergi check out. Kita orang semua tunggu kat dalam kereta je dekat depan lobi tu. Dia pun pergilah settlekan apa semua dekat depan reception tu lah. Dia settle apa semua. Dia pun terus masuk je dalam kereta. Dia terus cakap tau. Weh, korang. Korang. Ha, weh, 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 weh. Kenapa, weh? Kenapa? Bukan orang yang eh, semalam. Haa, -ha, ha weh. Aku dah tanya, weh, dekat front desk tu. Dia orang cakap memang tak ada orang kat sebelah bilik tu. Lepas tu, dia orang tanya aku balik. Kenapa, Kak? Kenapa? Aku jawab, tak ada apa-apa. Lepas tu, dia orang cakap apa tau. Eh, Kak. Maaf, weh, Kak. Kalau Kak ada dengar apa-apa ke. Sebab bilik tu, Kak. Sebenarnya, kita orang dah lama tak bersihkan. Dan masa itulah saya terus rasa macam nak menangis weh. Nasib baiklah yang jengah kat beranda tu susuk dia lelaki kan. Kalau benda tu jenis rambut mengembang, ha, agaknya kami tak tidur dah hotel tu malam tu. Lagi pula tu, nak tahu tak? Rupa-rupanya, dua-dua kawan saya yang ada dekat beranda dengan saya waktu nak ambil baju tu kan, rupa-rupanya dua-dua tu tak nampak susuk tau. Diorang ni cuma dah dengar suara je yang nampak benda tu cuma saya seorang je tau. Dan saya seorang jugalah yang nampak ada benda dekat depan hallway tu. Lepas tu barulah si Fafa -fa tu tambah. Dia kata dia pun buka cerita. Masa kita orang semua petang tu mandi kat pool tu lah. Dia pun waktu tu dah puas tidur tau. Jadinya pun dia bangun. Lepas tu dia dengar ada orang ketuk depan pintu bilik tu. Dia tengok kat lubang tak ada sesiapa kat situ jadi macam tak puas hatilah dia pun keluarlah buka pintu bilik tu dia keluar dia jalan sepanjang hujung koridor daripada hujung sini sampai ke hujung sana tak jumpa sesiapa pun dekat hallway tu tapi dia diam je lah. Dia tak beritahu kami sebab tak nak kami semua takut kan. Ah ha, jadinya itulah. Lain kali jangan suka-suka sangat bila kat tempat orang. Memanglah kena kacau. Jadinya lepas-lepas ni memanglah kami tak buat dah lah benda-benda macam ni. Dan itu sajalah cerita dia. Dan ini adalah kisah seram Malaysia pada malam ni. Semoga anda terhibur dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan. Baiklah. Disclaimer dulu sebelum kita akhiri eh. Macam biasa. Semua kisah-kisah yang saya ceritakan kat sini pada hari ini anda anggaplah sebagai satu hiburan saja. Janganlah terlampau tak sub ataupun terikut ikut ya. Baiklah. Sebarang komen, like dan share daripada anda semua amat amatlah dihargai. Dan terima kasih kepada yang dah sudi subscribe di channel Kisah Seram Malaysia ni. Dan yang masih belum tu, pantulah saya dengan menekan butang subscribe, like dan sharekan video ini kepada kawan-kawan anda. Sokongan daripada anda semua adalah ibarat satu pembakar semangat buat saya untuk terus berkarya agar saya terus berusaha untuk membuat banyak video-video yang baik, yang menarik dan berkualiti untuk anda semua tonton insya-Allah. Jadi ya, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri dan saya akhiri kisah seram Malaysia pada kali ini dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much for your support. See you next video guys. Take care guys and God bless you.